vai, vai, e essa vai, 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 calma, vai, vai, vai. Wujud sampean kaya Hanova monyet berarti. Wih, wih, wih. Mana dia? Hanova.
cosa numpake macan jaran mati kok buruk ah buruk ah iya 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 bos puyuh lagi dah bos Bekasi bos puyuh anu ya bos puyuh paling cantik alang rayu 50 dah alang rayu 40 dah Bos Puyuh, Bos Bekasi Dai ah. Hey, Josh, Bos Bekasi, Bos Bekasi Dai. Iyo ya. Iwan saya I love you. Sudah? Wow.